Okay. Now kita sambung second part of expansion when it's involving negative power or fraction. Or negative fraction, dua-dua pun boleh terjadi kat situ. Okay. Tadi yang first tu kita belajar positive power. Lepas tu soalan tu minta specific term. Okay. Now kita masuk bila dia melibatkan negative integer ataupun fraction kat bahagian kuasa tu. Okay. So, bila kita jumpa kuasa tu negatif ataupun fraction, kita kena guna the second formula. Saya tengah boxkan sekarang. 1 plus B to the power of N. Jarang sikit soalan guna 1 plus B ni. Biasa 1 plus AX. Tak apalah. Dia sama je pattern dia. So, dia akan naik satu-satu. Hujung dia memang plus dot dot dot. Sebab dia akan terlampau panjang, tak berhenti. So, kita akan expand ikut soalan. Soalan akan minta kadang-kadang dia nak first 4 terms. Ataupun first 3 terms. Macam itulah. Okay. So, bila kita guna formula ni, kita mesti ada extra validity. Itu kita mesti letak kat dalam jawapan. Walaupun result tu tak, walaupun soalan tu tak bagi tahu, kita mesti letak benda ni, validity. Okay. So, kita terus praktis jawab soalan. So, example 33, find the first 4 terms in the expansion below. So, dia nak 4 term pertama. Okay. So, first kita tahu kita dah kena pakai formula ni because kita ada 1/3. Kuasa kita negatif. So, dia akan start dengan, in this case kita identify, tak apa saya terus mulalah expansion. So, dia mesti start dengan 1. Itu confirm. Dia sentiasa start dengan 1 plus N times B tadi. Sini kan tadi tempat B. Saya tulis dah dulu siap-siap. N kita 1/3. B in this case is negative X over 2. Careful, negative must be included. So, N times B dia akan jadi 1/3 times negative X over 2. Okay. Plus. Okay. Dia akan jadi 1/3 minus 1. Sebab dia formula tu 1/3. 1/3 minus 1. Over 2 factorial. Times negative X over 2 squared. Okay, ini baru term ketiga. Tambah lagi. Okay, dia ulang lagi konsep yang sama. 1/3. 1/3 minus 1. Tambah lagi satu. 1/3 minus 2 pula. Over 3 factorial now. Okay, and then negative X over 2 cube. Plus dot dot dot. Kenapa saya dah stop kat situ? Sebab kita dah cukup 4 terms. Kalau dia nak term seterusnya, awak kena ulang lah. 1/3, 1/3 minus 1, minus 2, minus 3 over 4 factorial pula. Benda tu berulang-ulang konsep yang sama. Okay. Now kita nak kena simplify, hati-hati tekan calculator. So dia akan start dengan 1, tak ada problem. Yang saya sedang boxkan sekarang ni, itu awak kena expand juga. So minus X over 6. And then yang belakang ni kena hati-hatilah simplify, jangan tersalah. So saya kira satu-satu dululah. Okay. Awak tekan calculator je sebenarnya. Tak ada pun masalah. Tapi kadang-kadang ada orang dia tekan calculator keluar make error. So semua orang tekanlah calculator bersama saya. 1/3. 1/3 minus 1. Kat situ and then divide by 2 factorial. Harapnya dah jumpa dah button factorial. Siapa yang tadi tak jumpa lagi button factorial tu? Okey. So dapat apa kat situ? Negatif 1/9 ke? Ke salah? Tanya saya. Dia baca tak yakin pula. Negatif 1/9 ke? Kenapa? Ada ke? Ada orang dapat jawapan lain? Ni. Sama. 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 Okey. Betul lah tu maksudnya. Dia macam tak pasti pula kan? Okey. So Saja je. negatif 1/9. Yang belakang ni hati-hati kat situ. Kita ada negatif 1/2 squared dengan X squared. So kat situ dia akan darabkan dengan 1/4 X squared. Okay. And then simplify yang belakang pula. Lagi sekali tekan calculator. Yang panjang-panjang factorial tu.
1 over 3, 1 over 3 minus 1, 1 over 3 minus 2. And then divide by 3 factorial. Dapat berapa? Saya dapat 5 over 81. Sama. Okay, good. Alright. Dah harap yang belakang ni pun kena hati-hati. Kita ada negative 1 over 2 cube. So, dia ada negative 1 over 8. X cube. Okay, last part simplify jadi simplest form. So, finally we will have 1 minus 8x over 6 minus x squared over 36 minus 5x cube over 81 kena darab 8. 648 plus dot dot dot. Barulah siap. Okay. Sama konsep macam tadi. Yang saya tulis pakai tulisan biru yang ada markah. Bahagian hijau tu just extra step to be avoid any careless mistake. Kalau tak tulis pun tak apa kalau awak dah expert tekan calculator. Okay, settle expansion. Okay, tapi tadi saya pesan, bila kita guna je formula ni, kita mesti state validity. So, this is valid for, macam mana dapat validity? Dia confirm modulus B kita. B yang ada tadi awal-awal saya dah bagi tahu, it's negative x over 2. Less than 1. Okay. Tapi kita tak boleh tinggal macam ni, kita kena simplifykan lagi. Apa purpose modulus? Dia akan jadikan benda tu positif. So, dia actually modulus of x over 2 less than 1. Bila kita buka modulus, apa jadi? Dia akan jadi negative 1 and positive 1. So, finally, kita nak validity untuk x. So, darablah 2. So, x lies between negative 2 up to 2. Okay. Ini jalan kerja panjang saya tunjuk satu-satu. Biasanya ada markah kalau time exam tu kat tempat yang saya boxkan ni. Awak letak je validity modulus less than 1. Lepas tu awak terus je buka simplify one go. Dia akan jadi between negative 2 up to 2. Cukup. Markah kat situ. Yang lain tu saya tunjuk satu-satu lah macam mana boleh convert jadinya negative 2 up to 2 last part tu. Tapi yang lain tu tak tulis pun tak apa. Yang penting mesti ada letak validity. Valid for apa. Alright. Kita practice next question. 1 plus 2x to the power of negative 4. So, kuasa kita negatif lagi sekali kat sini. In this case, our B would be 2x. Macam senang sikit lah sebab dia positif kat situ. Okay. So, start sama macam tadi. Dia mesti start dengan 1 plus n times b. So, negative 4 times 2x plus n minus 1. So, negative 4 minus 1 over 2 factorial times with 2x squared. B squared. Okay. Plus, kita masuk term yang keempat pula. So, negative 4 minus 1, negative 4 minus 2. The whole thing divided by 3 factorial pula. Dia mesti increase 1 by 1. And then times with 2x. Kuasa pun naik. So, jadi kuasa 3 plus triple dot. Okay. After that, kita simplify satu-satu. So, dia akan jadi 1 minus 8x. Yang ni tak ada masalah. Plus, yang ni pun saya buat satu-satu dululah. Awak tekan dulu calculator kat situ. Negative 4 times negative 5 dapat 20 over 2 factorial. So, simplify dulu yang depan ni. Akan dapat 10. Yang belakang ni hati-hati juga kuasa buka satu-satu. So, 2 squared, x pun squared. Dia akan jadi 4x squared. Okay. And then kita proceed last one. Tekanlah calculator juga. Negative 4 times negative 5 times negative 6. Divide by
3 factorial. Saya dapat negative 20. And then 2 cube, x pun cube. So 8x cube. Plus dot dot dot. And then finally simplify into simplest form. So we will get 1 minus 8x plus 40x squared minus 160x cube plus dot dot dot. Siaplah expansion kita. Okay. Last part. Validity. Jangan lupa. So this is valid for modulus of b less than x. So modulus of 2x less than 1. So open up this thing. Dia akan jadi between negative 1 up to 1. Kita nak mesti tinggalkan x je kat tengah-tengah. So x akan lies between negative half up to half. Itu validity dia. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Tak ada. Okay, clear Alright, kalau clear kita upgrade lagi soalan. Kita pergi seterusnya. So, dia still sama. Expand up to 4 terms. Okay, ascending power juga. Okay, in this case kalau kita nampak kuasa kita, kuasa fraction pula kat sini. Tadi first, sekejap saya patah balik. First kita dah buat kuasa fraction. And then kita dah buat kuasa negatif. Now kita nak buat fraction balik. Okay. Untuk soalan ni dia upgrade lagi sebab dia dah menyusahkan hidup kita. Kalau kita refer back to original formula, dia akan mesti 1 plus b to the power of n. Syarat kita nak guna formula ni, mesti ada satu kat depan. Kalau tak ada satu kat depan, kita tak boleh guna formula tu. Dia tu syarat wajib. Dia mesti satu at the front. Okay, problem now, kat depan kita sekarang jadi 8. So, dia tak boleh lah terus nak expand using this formula. Dia tak valid nanti. So, macam mana daripada 8, saya nak jadikan dia 1? Rasanya kita kena buat apa? Bahagi 8. Bahagi 8. Good. Alright. Tapi dari segi expression, ni expression kan satu term. Kita tak boleh tiba-tiba nak bahagi 8. Dalam bahasa level highernya, kita factorize outside 8. Kita faktor keluar 8. Kita bukan bahagi 8 lah. 8 tu still ada. Kita tak boleh alih-alih hilang. Okay. So, saya bawa keluar 8 Faktorkan keluar. Okay. So, yang dalam bracket ibarat macam awak bahagilah. So, 8 dah bawa keluar 8. Tinggal 1. Belakang ni pun kena buat benda yang sama. 3x. 3x factorize outside 8. Ibarat awak divide by 8 lah. So, dia dapat 3 over 8x. Okay. Tinggal macam ni, ini satu common mistake yang student selalu buat. Kita tak boleh terus jadi macam ni sebab 8 tadi lies inside bracket ada kuasa. So, bila keluarkan 8, kuasa dia kena ikutlah sekali. Kuasa tak boleh tinggal. Okay. Insan-insan berkuasa dia sayangkan kuasa dia. So, dia tak boleh tinggalkan kuasa tu. Alright. So, ingat factorize outside, kuasa mesti follow. Okay. 8 to the power of 1 over 3. Itu basically cube root. Awak dah boleh simplify dia jadi 2. 1 minus 3 over 8x to the power of 1 over 3. Okay. Inilah soalan sebenar yang kita nak expand sekarang. Okay. Saya start expand. Okay. 2 dia ada kat depan kan. Biar je dia diam-diam. Dia tak usik pun awak punya expansion. So saya terus buka bracket. Baru kita start expand yang bahagian dalam ni je. So, sama macam tadi, start akan 1 plus n times b. So, 1 over 3 times with negative 3 over 8x. Okay, next. Dia akan upgrade sikit. 1 over 3, 1 over 3 minus 1. The whole thing divided by 2 factorial. And then our b akan jadi squared. Oops, saya tertinggal x. X squared. Plus, upgrade lagi satu. So, 1 over 3. Macam tak muat. Saya sambung bawah sikit. Ataupun saya kecilkan sikit ruang. Sekejap ya. Plus, 1 over 3. 1 over 3 minus 1.
1 over 3 minus 2. The whole thing divided by 3 factorial. And then negative 3 over 8x cube. Plus ada di ujung, triple dot kat situ. Okay. Now kita simplify satu-satu. Dia akan jadi 1. Yang ni saya tak tunjuk satu-satu tu lah. Awak tekan terus calculator. Assume dah terror. So dia akan jadi minus x over 8. Okay, next one. Yang ni 1 over 3. 1 over 3 minus 1. Divide by 2 factorial. Tekan calculator. Lepas tu darabkan dengan negatif 3/8 kuasa 2. From there, we gonna get negative x squared over 64. Yang ini nanti praktis tekan calculator sampai dapat. Selalu masa exam terjadi. Dia tekan-tekan keluar main error. And then last one tu akan dapat 5x cube over 1536. Plus dot dot dot. Okay. And then last part, kita tak boleh tinggal jawapan ni. Jawapan akhir biasanya jarang ada bracket-bracket. You have to expand everything. So, we will have 2 minus x over 4 minus x squared over 32. Last one minus 5x cubed over 768. Plus dot dot dot. Extra step sikit je daripada tadi lah. Kita ada extra constant kat depan tu. Okay. Last one, jangan lupa validity. So, this is valid for our B. So, B kita, jangan lupa jangan ambil yang asal. Ambil yang awak expand tadi. B yang ada kat dalam bracket ni. Itu B kita. So, 3 over 8x less than 1. Open up this one. It lies between negative 1 up to 1. Itu fix Sebab 1 kan. Dia sentiasa less than 1. So, bila buka dia sentiasa akan jadi between negative 1 up to 1 lah. And then kita mesti tinggalkan x tengah-tengah. Kalau ada constant, hilangkan dia. So, negative 8 over 3 up to 8 over 3. Okay. Kita pergi seterusnya. So, now we have 1 over 2 plus 3x. Okay, kalau kita convert soalan ni, jadikan dia ada kuasa. Ni sekarang tak nampak dia berkuasa sangat. It's basically 2 plus 3x to the power of negative 1. And then kita ada 2 kat depan. Sama case macam tadi. Dia bukan 1. So kita kena faktorkan 2 keluar. So dia akan jadi 2. And then dalam ni kita bahagi 2. So dia dapat 1 plus 3 over 2x. Kuasa mesti letak kat dua-dua tempat. Okay. And then finally, this is basically half 1 plus 3 over 2x to the power of negative 1. Itu sebenarnya yang kita nak expand. Oh, hilang. Oh. Okay. So sekarang kita nak expand term yang hujung ni, yang kita dah simplify cantik ni. Okay. So saya start. Half ada kat depan. And then dia mesti start dengan 1 plus n times b. So, negative 1 times 3 over 2x plus n minus 1 over 2 factorial. Dia kalau dah buat banyak kali, dia dah jadi bosan. Okay. Squared. And then last one. n minus 1, n minus 2 over 3 factorial. The whole thing after that will be cube. Plus dot dot dot. Okay. Lepas tu tekanlah calculator. Dia memang kawan baik awak lah calculator tu. 1 minus 3 over 2x. Saya terus pergi. Ya. Yang ni. Tekanlah calculator tu. 9 over 4x squared. Minus 27 over 8x cube. Plus dot dot dot. Last part, expand everything out. So we will have half minus 3 over 4x plus 9 over 8x squared
minus 27 over 16x cube. Siaplah expansion. Okay. Last, validity. So this is valid for modulus. Jangan lupa, jangan ambil soalan asal. Jangan lupa ambil apa yang awak dah factorize keluar. So 3 over 2x less than 1. Open this up. It's lies between negative 1 up to 1. Last step, make sure yang duduk kat tengah-tengah mesti x. So dia akan jadi negative 2 over 3 up to 2 over 3. Okay, kita masuk soalan last. Last untuk topik 3, application. Okay, application dia biasanya first part dia akan suruh expand. After that, dia akan suruh cari value based on our expansion. Okay, contohnya example 35. Ini soalan favourite, confirm saya, confirm dia akan keluar masa assignment. Tapi bukanlah soalan ni, pattern ni Okay, find the first four terms of this expansion. 1 plus ni. Hence, find. Ada hence. Awak dah ingat itu? Kita dah pernah jumpa word hence. Means kita nak jawab soalan ni, mesti guna expansion. Okay. So, kita akan start dengan expand dulu. Check power. Power kita sekarang ni positif. So, kalau puasa positif, awak kenalah guna yang first formula tadi, binomial theorem tu. Bukan yang ada factorial ni. Okay, so dia akan start dengan template 6, 0. First term 1 start dengan highest power. Second term akan start dengan lowest power. And then saya pergi pula second term. Ini saya tulis je lah sebab tadi kita dah buat satu-satu. Assumption saya semua orang dah terror. X over 5 squared. And then 63, 1 cube, x over 5 cube. Plus dot dot dot. Okay, berhenti kat situ cukup. Dia nak first four terms. And then calculate everything using your calculator lah. Saya akan dapat 1 plus 6 over 5x. And then plus 3 over 5x squared. Plus 4 over 25x cube. Plus dot dot dot. Okay. Settle dah expansion. Yang ni tak perlu letak validity sebab kita pakai formula yang first tadi. Tak ada factorial tu semua. Okay. Hence, find the value correct to 4 decimal places. Maksudnya sekarang ni 1.01 to the power of 6 ni dia nak suruh cari apa nilai dia gunakan expansion ni. Kalau guna calculator, confirm lah terus dapat jawapan kan. 1.0106. Tekan je lah calculator. Terus keluar jawapan. Tapi dia tak nak kat sini. Dia menyusahkan hidup. Dia nak guna expansion yang awak dah cari. Susah-susah kat awal ni. Okay. So first step, kita kena compare dengan target. Target kita mesti sama dengan tajuk expansion kita. Itu yang saya kena comparekan sekarang. Saya tulis. So we have 1.01 to the power of 6. Saya equatekan dengan 1 plus x to the over 5 to the power of 6. Okay. So compare these two, kita cari x. So power dah sama, so we can ignore. Means that 1.01 is 1 plus x over 5. So from here, obtain x. So dapat berapa kat situ x? 1. 0.01 darab 0.05. Okay. So first step ingat compare tajuk dengan soalan. Okay. Dapatkan X. Ni fix step ni setiap kali cuma nombor je berubah-ubah. Okay. Bila dah settle dapat X, kita substitute X into our expansion. Jawapan kita tadi. Both side. Side kiri kita ganti, side kanan pun kita ganti. So bahagian side kiri, tajuk ni, saya ganti X tu jadi 0.05. So 1 plus 0.05 over 5. And then kanan pun kita, betul lah. Kanan pun kita gantilah semua sekali. 1 plus 6 over 5. 0.05 plus 3 over 5 times 0.05 squared. Plus 4 over 25 times 0.05 cube.
And then simplify. Bahagian kiri kita simplify dalam je. Kuasa jangan tekan sebab kita nak munculkan tajuk yang soalan nak ni tadi. So 1 plus 0.05 over 5 ni is basically 1.01 to the power of 6. Tekan dalam bracket je dapatlah 1.01. Okay. Bahagian kanan yang panjang-panjang ni tekanlah kalkulator. Saya bagi masa. Tekan kalkulator yang panjang-panjang tu. Dapat apa? Awak tekan kalkulator, saya pun tekan kalkulator. Saya dah habis tekan kalkulator. Awak dah berjaya? Dah. Dapat berapa? 1.06. Sikit sangat. Ambil lebih sikit. 1.062. Oh, lebih lagi. 1.0. saya salah semua 1.06152. Kalau saya punya calculator lah. Okay. And then last part, check back with our original question. Dia nak berapa decimal. Biasanya untuk soalan ni dia memang akan minta. Berubah-ubahlah ikut arahan soalan. Kadang-kadang 4 decimal, kadang-kadang 3. Kadang-kadang dia nak 5 significant figure. Benda tu berubah-ubah. So, pasti ikutkan arahan soalan. So, finally, 1.01 to the power of 6 is approximately 1.0615. Sebab soalan memang minta tepat 4 titik perpuluhan. Settle. This is one of the application. So sebenarnya macam mana kalkulator awak berjaya masuk je nombor terus mengira kan? Sebab formula yang panjang-panjang ni, expansion yang kita belajar panjang-panjang ni, ini semua dia dah compute dalam kalkulator kita. Adalah kenalah belajar coding ke something else. Tapi benda ni semua yang dia dah compute dalam kalkulator. That's why bila tekan kalkulator 1.0106 terus keluar jawapan. Calculator dia dah compute everything. Manually, inilah proses dia. Kira zaman tak ada calculator, macam ni lah awak kena kira satu-satu. Itu application. Okay. Saya pergi lagi satu soalan. Ini tadi kita practice kuasa positif. Saya ambil lagi satu soalan yang kuasa fraction lah. So that kita guna second formula. Soalan approximate juga, benda yang sama. Expand 1 minus 2x to the power of half ascending up to x cube. Yang ada kuasa 3, so maksudnya 4 terms lah. Okay. State value of expansion is valid. Ini dia minta validity yang sentiasa kita buat tu. By letting x equal to 1 over 100 in the series, evaluate set 2. Correct to 5 decimal places. Okay. So ini kita buat satu-satu. Soalan ni ada 3 bahagian. Bahagian pertama, expand. So expand macam biasa. Because our power is fraction, so kita kena guna the second formula yang start dengan 1. So 1 plus power times b, so half times with negative 2x. Plus, so dia dah naik satu tu, half minus 1 over 2 factorial times with negative 2x squared. Plus lagi, naik lagi satu tangga. So dia jadi half minus 1, half minus 2 over 3 factorial times with negative 2x cube. Dot. Okay. Then simplify everything. Saya tak buat satu-satu, terus jawapan akhir 1 minus x squared over 2 minus x cube over 2 plus dot. Siaplah expansion. Okay. Settle first part of the question. Next, state validity. So, yang kita buat banyak kali tadilah. This is valid for. Untuk apa valid dia? B, ingat. So, absolute of 2x less than 1. Open this up. This lies between negative 1 up to 1. Finally, our x will be from negative half up to half. Okay, settle second part of the question. Next, masuk last part.
by letting X equal to 1 over 100. Okay, ikut jarahan soalan. Dia kata 1/100 ni gantikan kat dalam expansion. Evaluate set 2. Daripada situ kita kena cari set 2 nilai dia berapa. Maksudnya mesti guna juga expansion tu. Berbeza dengan soalan tadi. Soalan tadi dia tak bagi tahu X tu berapa. So dia menyusahkan kita lah. Kita kena cari. Sekarang X tu dia dah bagi tahu dah 1/100. So kita follow je. Saya ganti X 1 over 100 into both side. Sama macam tadi. Kiri ganti, kanan pun ganti. So 1 minus 2, 1 over 100 of half. So 1 minus 1 over 100. On our right side tu, gantilah semua sekali. Half 1 over 100, the whole thing squared, minus half times 1 over 100, the whole thing cube. Okay. Settle. Next kita kena settlekan kiri dengan kanan separately sampailah side kiri muncul set 2. Kenapa set 2? Sebab dalam soalan minta set 2 ni tadi. Memang soalan nak kita kena cari set 2. Okay. So kiri ni sama. Tekan calculator yang dalam bracket je. Kuasa jangan tekan calculator dulu. Kalau tak nanti terus muncul jawapan je. Okay. Dapat berapa? Tekan calculator. 1 tolak 2/100. 98/100. So, 49/50 lah. Okay. Kanan yang panjang-panjang ni, boleh tekan calculator. Saya dapat 0.9899495. Panjang, saya ambil semua tu. Okay. Macam dah jawapan akhir tapi belum sebab kiri ni belum muncul set tu kan. Kita ada set 49 over 50. Okay. So kena munculkan set tu asingkan kuasa numerator and denominator. Separatekan. So kita pecahkan jadi set 49 over set 50. Okay. Set 49, kalau tekan kalkulator awak tahu dah dia sebenarnya 7 sebab that is root 49. Set 50, ini lagi sekali siapa yang dah ada kalkulator okey, dia memang boleh terus simplify. Kalau tak awak kena buat manually, this is basically 5 set 2. Okay. So kita boleh rearrange back. Kita nak jadikan set 2 je sebagai tajuk. Maksudnya kenalah darab 5, lepas tu 7 bahagikan. Rearrange using calculator lah straight away kat situ. So, tekanlah calculator sekarang. Yang ni boleh tekan calculator. So, awak akan dapat, saya salin jawapan dia yang panjang-panjang ni, 1.414219982. Oh, panjang betul jawapan dia. Okay. Last step, refer back to original question. Dia nak berapa? Dia nak 5 decimal places. So finally, our set 2 is 1.41421. 422 lah kan? Dia nak 4 decimal. Dia nak 5 decimal. 422. Siap? Miss, Mhm. kalau set 49 over set 50 tu, tekan kalkulator memang dapat lain ke? Set 49 over set 50. Nanti dia dapat 7 set 2 over 10. Boleh juga. Okay. Sebab dia macam ni tau. Calculator dia sentiasa auto rationalize. Okay, ada orang tanya saya dekat sini. Yang kat sini kan. Saya buat manually tadi, atas saya set, bawah saya setkan kan. Okay. Sebab dia kat sini. Set 49. Kalau awak terus tekan calculator, set 49 over set 50, the whole thing terus tekan calculator. Nanti dia keluar lain. Dia keluar terus 7 set 2 over 10. Daripada yang kuning ni, dia terus auto rationalize. Atas bawah dia terus darab set 2. Sebab dia tak nak ada set kat bawah. Calculator dia memang tak nak ada set kat bawah. So dia terus darab, dapatlah yang ni.
Boleh juga. Yang penting ada cert 2 kan tajuk. So awak tahulah apa nak buat. Cert darablah 10 bahagi 7. Boleh juga. Saya buat optional lah. So 7 cert 2 over 10 equal to the whole thing. Sama je. Yang bahagian kanan takkan berubah. Means kalau kita nak dapatkan cert 2, everything times by 10 divide by 7. And then finally dapat jawapan yang sama. Okay.